Ini. Masuk lagi coy. Tambahin lagi coy. Oh, benar. Benar. Nangkai celak. Ayo so. Mama. Woi. Cantik. Cantik coy. Mamen. Oh, dua mamen. Satu dua. Ih. Lagi. Dua coy. Aduh, sorry coy. Lampunya coy. Mantap. Ada. Iya aja soalin. Ini dia pertarungan. Waduh, dia di belakang lah, boy. Mantul. Lampunya coy, lampunya redup, meredup. Oh, dua coy, dua. Wih. Apa coy? Mama. Mama ini coy. Cantik. Itu mama ini. Strike. Woi, suhu strike dua coy. Amin. Bercinta nih coy. Datang lu dul, penting. Merah. Ada. Datang coy. Ya sudah dul, sudah. Amin. Lampunya drop kok. Besarnya. Adul. Adul. Ini mamen. Awas men, angkat men. Mantap. Strike juga nih coy. Strike nih coy. Satu. Oke, coy.
ikannya cuma 8 depa coy. 8 depa. 8 depa coy. Ih. Delapan depa. Oke, coy. Hah? Alhamdulillah, dua coy. Bardol. Mama semua. Letang mukanya nang menderita tuh sedikit. Aduh. Warnya saya undanya mah. Uma nyamannya lah hajarannya kayak itu. Uma. Wani Uma. Mamanya dua ikung. Waduh, duh, coy, coy. Wah. Mantap. Oke, coy. Weh, koyuhan dah suhunya dah. Gak pesawat suhunya nang koyuhan nih. Iwa. Gangan asam. Aduh. Oh, buat orang memindang. Strike juga, coy. Hai. Coy. Lepas, coy. Aduh, lepas. Tarik lagi, coy. Kepala, buntut. Resek. Tarik lagi, coy. Jangan asam. Jangan asam. Oke, coy. Oh, coy. Mama. Mamanya si merah. Ucoy. Melawan, coy. Melawan, mamen. Oke, coy. Oke, coy. Dua ekor ini bisa, coy. Bisa dua ekor ini. Mama. Alhamdulillah. Paraki dikit nah. Lampunya coy, drop. Aduh, berantut. Lama urat kau narik nah.
Melepang sedikit muhanya tuh. Maaf. Maaf, saudara. Awas suntingnya. Keluar dikit. Keluar. Ya. Mama coy. Mantul coy. Weh. Enak tenan, enak tenan. Merah coy. Oke coy. Apa sih coy? Bantal-bantal. Keluarkan coy, keluarkan. Naikkan bantalnya itu coy. Cantik, cantik. Mana hasil di belakang? Oh coy, banyak bantal-bantal di belakang nih coy. Aduh. Santai, santai.